boleh datang ke sini. Kau kayak stop. Dah tu. Perayaan di Sabun. Jepun untuk glowing apa? Mana untuk glowing sini? Tapi sebenarnya. Kau. Kudia Pris. Kopi Wilis. Pitu-pitu. Ya itu nih. Santai karo pengen rugi. Si. Tuk Lili. Geser. Ya krek ludak. Enteng awak e, Cuk. Enteng awak e. Masih bayar, masih. Bayar, masih.